Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Selamat Hari Raya kepada semua umat Islam di seluruh Malaysia, kepada rakan-rakan, keluarga dan khususnya kepada yang menonton video ini dan kepada subscriber yang sudah setia bersama di dalam channel ini yang menyambut sambutan Hari Raya Aidilfitri. Selamat Hari Raya, saya ucapkan. Nah, saudara-saudara, sebelum ini kita digemparkan selepas pemimpin UMNO dan DAP menghadap yang di Pertuan Agong 17 Sultan Ibrahim. Nah, saudara-saudara, berita susulan selepas pemimpin UMNO dan DAP yang menghadap yang di Pertuan Agong. Terdapat satu arahan yang diterima oleh Perdana Menteri Anwar Ibrahim, di mana saya melihat dalam artikel daripada Malaysia Kini menyatakan Anwar mesti ke depan, bukan tunggu Agong redakan pergolakan. Di dalam artikel yang sama, kerja polis Anwar redakan ketegangan, bukan tunggu Agong. Dan ini dinyatakan, ataupun satu pandangan ini kepada Anwar Ibrahim, daripada kepimpinan politik Sarawak. Ahli politik Sarawak memuji tindakan yang di Pertuan Agong Sultan Ibrahim yang berkenan meluangkan masa untuk menerima menghadap pemimpin UMNO dan DAP bagi meredakan ketegangan kaum dan agama yang semakin memuncak. Di dalam artikel ini juga menyatakan tanggungjawab meredakan ketegangan dalam negara dan mengelakkan keadaan daripada terus meruncing adalah tanggungjawab polis dan pentadbiran Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Selepas saya membuat ulasan berkaitan dengan isu ini ataupun perkongsian ini, di dalam ruangan komen video baru-baru ini, ada satu gesaan ataupun mungkin hanya pandangan. Kita tidak boleh ambil seriuslah, tapi kita hanya mendengar pandangan daripada subscriber ataupun penonton di dalam channel ini. Beberapa komen yang saya lihat, ahli politik Sarawak akhirnya dedah keputusan mengejutkan Anwar. Itu adalah ulasan yang saya lakukan. Dan di dalam ruangan komen menyatakan, saya rakyat Sarawak, mahukan Sarawak, tarik balik kesokongan terhadap kerajaan. Terlalu banyak menyusahkan rakyat, terutamanya rakyat Sarawak. Ada di dalam ruangan komen yang lain, laju-laju tarik sokongan. Kenapa nak sibuk-sibuk untuk mengelakkan semua ini bergolak? PRU biar pilih kerajaan mana yang rakyat pilih, UMNO dengan DAP tidak boleh bekerja sama. Zahid yang paksa melalui satu lagi laman pengguna laman media sosial ini. Nah, saudara-saudara, bermakna ada gesaan untuk Sarawak menarik sokongan daripada kerajaan perpaduan. Namun saudara-saudara, tuan-tuan dan puan, bukan semudah itu untuk kita mengambil keputusan Sarawak akan menarik sokongan daripada kerajaan. Karena ini adalah satu keputusan yang besar. Dan apa kebaikan dan kepentingan untuk Sarawak ataupun mana-mana kepimpinan politik yang hari ini menyokong Anwar untuk tiba-tiba menarik sokongan? Kita dapat lihat itu bukanlah satu perkara yang relevan untuk buat masa sekarang. Nah, saudara-saudara, mungkin itu hanyalah pandangan pribadi daripada pengguna laman media sosial yang telah meletakkan komen di dalam ulasan saya sebelum ini. Nah, saudara-saudara, saya sebagai rakyat Malaysia, dan juga pemerhati politik, saya rasa kita perlu tunggu pada PRU16. Barulah penentuan Anwar Ibrahim boleh dijatuhkan ataupun tidak. Nah, saudara-saudara, apa komen Anda berkaitan dengan isu ini? Sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini untuk info yang seterusnya. Jangan lupa tekan butang like, share, dan juga subscribe. Sekali lagi, selamat Hari Raya dan semoga Anda sentiasa selamat. Halo semua, salam sejahtera Malaysia, saudara-saudara. Tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati, selamat datang ke channel Fels Lifestyle dan selamat Hari Raya Aidilfitri. Saya ucapkan kepada semua yang menonton video ini yang menyambut sambutan Hari Raya Aidilfitri, kepada rakan-rakan dan kepada keluarga serta subscriber dan penonton video ini.
Teman-teman, kita digemparkan dengan satu pemergian yang pasti mengejutkan seluruh Malaysia. Di samping ada yang excited, di samping ada yang enjoy, riang-riang menyambut hari raya berseronok bersama dengan keluarga. Namun ini satu berita yang mengejutkan seluruh Malaysia, pemergian yang pasti menggemparkan rakyat Malaysia. Saudara-saudara, saya melihat dalam satu artikel daripada Malaysia Kini. Al-Fatihah, bekas ketua pengarah DPP, Firdaus Abdullah meninggal dunia. Bertarikh 11 April 2024, 11.06 pagi. Bekas ketua pengarah Dewan dan Pustaka DPP, Datuk Dr. Firdaus Abdullah, 79 tahun, yang juga dikenali sebagai seorang penulis dan penyajak, meninggal dunia hari ini. DBP memaklumkan perkabaran itu menerusi Facebook rasminya dan menzahirkan ucapan takziah kepada ahli keluarga di atas pemergian Allahyarham. Warga Dewan Bahasa dan Pustaka merakamkan ucapan takziah kepada keluarga yang berbahagia Datuk Dr. Firdaus bin Abdullah, mantan ketua pengarah DBP yang telah kembali ke Rahmatullah pada 11 April 2024 bersamaan 2 Syahwal 1445. Semoga rohnya dicucuri rahmat dan ditempatkan dalam kalangan orang yang beriman. Amin. Menurut hantaran itu, sepanjang menjadi tokoh bahasa, Firdaus dikenali dengan beberapa karya antara kumpulan puisi Prisma Mimpi 1985, kumpulan puisi kanak-kanak Puisi Amira dan Falahi 1986. Selain kebanyakan puisi, ecerannya tersiar dalam antologi puisi dan terbitan berkala. Beliau mendapat pendidikan awal di Sekolah Menengah Metodis Sentul, Kuala Lumpur, sebelum melanjutkan pengajian dalam Sarjana Muda Sastra, Kewartawanan dan Sains Politik di Northern University di Amerika Serikat pada 1969. Allahyarham juga mempunyai sarjana dalam komunikasi dan hubungan antara bangsa dari Ohio University dan sejana dalam falsafah dan perbandingan politik, dan PhD Sains Politik dari Columbia University AS. Dalam kerjaya pula, beliau bermula sebagai penolong pensyarah sementara Fakulti Ekonomi Pentadbiran Universiti Malaya dan pernah berkhidmat sebagai timbalan Naib Chancellor Hal Ehwal Pelajar Universiti Malaya pada 1998 hingga 2001. Di sektor swasta, beliau berkhidmat sebagai wartawan BH Berita Harian dan New Straits Times dan pengerusi eksekutif Utusan Karya Sdn Bhd. Manakala dalam bidang politik, beliau pernah dilantik sebanyak 2 kali sebagai senator bermula pada 2009. Ini pasti pemergian yang mengejutkan Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri, pemergian yang mengejutkan kepimpinan-kepimpinan politik di Malaysia termasuk Mahathir, Dayang Zainuddin, Muhyiddin Yassin dan semua. Jadi saudara-saudara, sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini. Salam takziah, admin ucapkan dan selamat hari raya kepada anda semua.